Okey, pada malam ini saya memberi amaran kepada semua pihak-pihak yang terlibat. Sama-samalah kita menyaksikan pertandingan yang menarik perhatian ini. We should enjoy the game. Okay. Menurut bahawa elakkanlah elemen-elemen provokasi. Oleh kerana pihak polis akan biasa melihat dan memantau keadaan uniform personel dan juga mereka yang civilian clothing sentiasa berkeliaran di sekitar kawasan stadium di dalam dan di luar. Okay. Dan saya beri ingatan dan amaran sekali lagi bahawa kita tidak akan bertoleransi atas mereka-mereka yang ingin mencetuskan provokasi. UIC